Rabu jam 9 pagi. Okey, 8.30 dah kena online. Okey. Jadi oleh yang demikian, okey, untuk pecutan akhir, petang ni kalau sempat kita akan selit bagaimana format yang akan dilakukan. Okey. Cuma pada hari Isnin, insya-Allah pada hari Isnin, okey, kita akan buat kelas pecutan akhir lah untuk semua. Okey. Sekejap lagi saya terangkan. Okey. Format dia apa semua. Okey. Sir, boleh refer soalan pasti tak? Boleh, tak ada masalah. Cuma adalah sedikit perubahan format yang berlaku. Baik. So, kalau sempat petang ni kita akan habiskan agensi dan kita teruskan dengan format peperiksaan akhir lah sebagai persediaan. Okey. Dan lepas daripada tu kelas yang bawah saya semua kena tunggu sebentar lah. Kita nak dapat kata sepakat berkenaan dengan kelas kita habiskan soga. Okay, alright. So last class kita stop here. Okay, effects of contracts made by agent. Before we go to the effects of contract made by agent, okay, like I mentioned previously, okay, you must know the classification or categories of principle. Okay, we have three: name principle, disclosed principle, and undisclosed principle. Okay, so name principle, the name has been disclosed and the third party know that the agent acting for a known principle. Okay, that is a name principle. A disclosed principle, okay, the agent has disclosed the principle, but the identity is unknown, but yet the third party still believe that person is an agent, okay, act on behalf of the principal. While an undisclosed principal, okay, the agent not disclose who is the principal, so the existence as well as identity is unknown to the third party at the time of the contract. So each of these categories have affected whenever the contract entered by the agent on behalf of the principal. Okay. Jadi kelas yang lalu kita berhenti dekat sini. Saya pun dah terangkan. Okay. Subtopik ini efek ataupun kesan kontrak yang dimasuki oleh ejen. Okay. Bila berurusan dengan pihak ketiga, dia tanggungjawab ke tak? Sebelum kita pergi masuk efek dia tu, okay, kategori prinsipal terbahagi kepada tiga seperti mana kita habis kelas yang lalu. Yang pertama, okay, prinsipal dikenali. Yang kedua, prinsipal yang didedahkan. Dan yang ketiga, prinsipal yang tidak didedahkan. Prinsipal yang dikenali bermaksud pihak ejen dah mendedahkan siapa dia punya prinsipal dan pihak ketiga tahu dia ni ejen bagi prinsipal yang dia kenal. Kemudian prinsipal didedahkan itu, yang kedua adalah ejen dedahkan prinsipal tapi identiti dia pihak ketiga tak kenal. Tapi pihak ketiga percaya bahawa orang ini adalah orang ini bertindak sebagai seorang ejen bagi prinsipal. Dan yang terakhir adalah prinsipal yang tidak didedahkan, bermaksud siapa dia punya prinsipal, dia pun sendiri tak dedahkan prinsipal dia kepada pihak ketiga. Okay. So setiap satu kategori ini dia ada kesan kontrak dimasuki oleh ejen, sama ada bertanggungjawab ataupun tidak. Okay. Alright. Okay, first we go to the effect of contract under name principle. Effect of the contract entered by the agent. Okay. Right, so again and again, okay, under the name principle, the principle has been disclosed to the third party by the agent, and the third party know, okay, about the identity, okay, about the agent, okay, about the identity of the principal and also about the agent, whereby the agent acting on behalf of principal. So under section 183, okay, of the Contracts Act 1950, okay, it mentioned that in this type of contract is under the name principle, the agent incurs no right and liability under the contract made by him. Meaning that has been followed up based on section 179. Okay, the principal alone will be liable, meaning that he only can sue or be sued under the contract, provided that the agent has acted within his authority. So we can say that it is only the right of the principal alone to enforce the contract against the third party, and the agent will not be liable under
the contract. This is general rule. Okay. Yang pertama, kesan kontrak bagi prinsipal dikenali. Seperti mana sedia maklum, prinsipal kenali bermaksud pihak ketiga kenal siapa dia punya prinsipal dan dia tahu ejen ni bertindak bagi prinsipal tersebut. Jadi di bawah Seksyen 183 Akta Kontrak 1950 menyatakan bahawa ejen dia tidak ada hak dan tanggungjawab di bawah kontrak yang dia buat bagi pihak prinsipal tu. Bermaksud Seksyen 179 Akta Kontrak menyatakan bahawa hanya prinsipal saja yang boleh saman dan menyaman di bawah kontrak. Bermaksud dia bertanggungjawab sepenuhnya dengan syarat kontrak dibuat oleh ejen tersebut adalah kontrak yang dia buat di bawah bidang kuasa dia yang diberi oleh prinsipal. Jadi kita boleh katakan bagi kontrak dimasuki oleh prinsipal dikenali ni, dimasuki oleh ejen ni, okay, dia tidak ada hak langsung. Hak itu hanyalah terkandung kepada prinsipal semata-mata. Okay. Bermaksud penguatkuasaan kontrak ini terhadap pihak ketiga hanya prinsipal saja boleh buat. Hanya prinsipal saja akan bertanggungjawab. Ejen takkan bertanggungjawab. Ini kaedah umumnya. Okay. Jelas? Okay, this is a general principle. Okay. Alright. But general principle, but is it mean that the agent will not be liable totally? There are exceptions in some situation, whereby the agent may be personally liable upon the contract. Tapi kaedah umum ni ada pengecualian. Bermaksud agent boleh juga dipertanggungjawabkan di bawah kontrak. Okay. Jika, number one, the agent himself agrees to accept and make himself personally liable upon the contract. Ni agent yang baik hati mulia lah. Yang pertama, ejen sendiri setuju dan menerima dan dia juga nak bertanggungjawab dalam kontrak tersebut. Ejen yang macam mana? Kalau kamu tengok kinds of agents yang kita bincang hari itu, Del Cadre agent. Dia terima komisen daripada prinsipal, dia terima komisen daripada pihak ketiga. Nak tak nak memang dia sendiri yang nak bertanggungjawab lah. Okay. Number two, the agent execute a deed agreement in his own name. Although he entered the agreement on behalf of the principal, but in that contract, the agreement, it mentioned also his own name. So he will be liable. Yang kedua, ejen sendiri yang menurunkan tanda tangan atas nama dia sendiri. Ejen sendiri yang memeteraikan nama dia sendiri. Walaupun dia masuk kontrak itu atas nama principal, okay, tapi dalam tu ada nama dia. Jadi dia kena bertanggungjawab. Contoh beli rumah. Okay, dia beli rumah. Okay, ada IC nama principal, ada nama principal bahawa ini ya principal pembeli, penjual, semua principal. Tiba-tiba nak turun tanda tangan, ejen kata dia nak turun tanda tangan sekali. Maka dia juga akan bertanggungjawab dalam kontrak tersebut. Okay, jelas? Number three, the agent sign any kind of negotiable instrument under his own name without making it clear that he's signing it as an agent on behalf of the principal. What is negotiable instrument? Negotiable instrument is an instrument of payment, okay, others than money, such as check. Okay. Yang ketiga, ejen tanda tangan pembayaran, okay, perantaraan di bawah nama dia tanpa menjelaskan kepada pihak ketiga bahawa dia tanda tangan itu sebagai seorang ejen bagi pihak prinsipal. Apa dia pembayaran perantaraan ni? Okay, instrumen perantaraan ni, pembayaran selain daripada menggunakan duit, seperti cek, contoh. Katakanlah ada perlukan pembayaran. Okay, dia beli motor bagi pihak prinsipal, tapi time bayar, okay, prinsipal minta dia dahulukan duit, dia tak buat cash, dia buat cek ya. So dia tanda tangan cek. Bila tanda tangan cek tu, maka kontrak tu dia juga akan bertanggungjawab. Okay. Number four, yang ni selalu terjadi. Whenever the agent exceed his authority, unless the contract has been ratified by the principal. Yang keempat, ejen dia bertindak melampaui bidang kuasa, kecuali kontrak itu telah disahkan oleh principal. Kan, kalau kamu tengok dalam agency by ratification, principal suruh cari rumah 300,000, dia cari rumah 400,000.
Lepas tu bila prinsipal tak sahkan perbuatan itu, maka dia juga bertanggungjawab. Okay? Alright. And the last one, if it is the custom of trade, make the agent liable upon the contract made on behalf of the principal. Situasi yang terakhir, yang kelima adalah jika dia adalah amalan biasa dalam perniagaan, yang mana ejen juga bertanggungjawab bagi pihak principal. Contoh dia, contoh, okay, dalam ejen jual beli rumah, okay, dia ejen kepada seller. Contoh, tiba-tiba buyer dah bagi semua, ejen lambat bergerak, ejen lambat berurusan dengan prinsipal dia sampai tertunggak, tertangguh dan sebagainya. Maka apa yang telah dilakukan oleh prinsipal itu, kalau menjejaskan dia, dia juga boleh ambil tanggungjawab terhadap ejen tersebut. Sebab itu adalah adat dalam perniagaan jual beli. Okay, sama lah dengan ejen insurans. Okay, dalam ejen insurans. Okay, jelas? Ada soalan? Okay, tak ada. Kalau tak ada, kita pergi terus kepada the effect of contract under the second type of principle, disclose principle. Okay, disclose principle. What is disclose principle? I repeat again. It means that the principal existence is disclosed by the agent, but the identity is unknown to the third party. Yet the third party knows that he dealing with the agent, although he did not know the name and the identity of the principal. Yang kedua, kesan kontrak yang dimasuki melalui kaedah ataupun melalui prinsipal yang didedahkan. Apa maksud prinsipal yang didedahkan? Bermaksud prinsipal itu didedahkan tapi pihak ketiga tak kenal siapa dia punya prinsipal. Walaupun begitu, okay, pihak ketiga percaya orang yang berdiri depan dia ni adalah seorang ejen yang mana dia bertindak bagi seorang prinsipal walaupun dia tak tahu nama prinsipal tu, walaupun dia tak kenal pihak prinsipal tersebut. Dia punya liabilities macam mana? Okay, kita tengok. In also section 183, it mentioned that if the principal is disclosed by the agent or the agent acknowledge that he is contracting on behalf of principal, then the agent has no right and liability upon the contract. Okay. Yet, under section 179 provides that it is the principal who has the right and liabilities upon the contract made by such agent. Jadi dalam situasi ini juga dibicarakan di bawah section 183, kaedah umumnya menyatakan bahawa jika prinsipal itu didedahkan oleh seorang ejen ataupun ejen itu telah mengesahkan bahawa dia bertindak ataupun segi kontrak itu bagi pihak prinsipal. Mengesahkan dengan siapa? Dengan pihak ketiga, memaklumkan pihak ketiga. Maka ejen itu tidak ada tanggungjawab dan tidak ada hak terhadap kontrak yang dimasuki. Contoh, dia kata sini, saya datang ke kamu. Alright, saya masuk kontrak ni bagi Encik Kamal. Contoh. You tak kenal siapa Encik Kamal. Tapi saya semua dalam dokumen semua saya tulis nama Encik Kamal. Maka saya dikirakan sebagai ejen Encik Kamal dan saya telah declare pada kamu, maka apa kontrak bersuki antara kamu dengan Encik Kamal, saya tidak akan bertanggungjawab dan saya tidak ada hak apa-apa pun. Bermaksud di sini, seperti mana yang nyatakan dalam section 179, prinsipal itu saja ada hak dan tanggungjawab terhadap kontrak dimasuki oleh ejen tersebut. Syarat dia ada dua tu lah. Syarat dia salah satu daripada dua ni, jika prinsipal mendedahkan bahawa dia adalah ejen ataupun prinsipal itu didedahkan oleh seorang ejen ataupun ejen itu telah mengesahkan bahawa dia bertindak memasuki kontrak itu bagi mewakili prinsipal. Itu syarat dia. Kalau dia tak beritahu apa-apa, itu bukan nama dia disclose principle. Itu yang last sekali nanti, undisclosed principle. Ini kaedah umum dia. Kaedah umum dia. Right? So this general rule also have exception, whereby the agent is presumed to be liable upon the contract even though the principal has been disclosed.
Even though the principal believe that he is an agent. So what's the exception? The exception are, okay, number one, okay, under section 183 subsection B, the contract is made for the sale and purchase of goods for a merchant resident abroad. Pengecualian yang pertama, situasi dia nyatakan di bawah section 183 subsection B. Okay, jenis kontrak dimasuki adalah kontrak jual beli barangan yang mana peniaga dia adalah bukan warga negara Malaysia. Dia adalah orang yang duduk di luar negara. Kenapa pula ejen kena tanggungjawab? Okay. Because why? Because in this situation, okay, the principal cannot check the standing and credit. Because why? Because in this situation, the third party, okay, cannot check and furthermore does not know the standing and credit of the principal. That's why the agent also will be liable, because the third party will deal with the agent, not with the principal. Okay. Kenapa agent kena bertanggungjawab? Sebab pihak ketiga iaitu peniaga yang berada di luar negara tu, okay, dia tak tahu bagaimana kedudukan kewangan principal tersebut. Dia ni bankrupt ke, tak bankrupt ke? Dia ni hutang banyak ke, hutang sikit ke? Dia tak tahu, tak boleh check. Macam kita banyaklah kaedah, SWITOS lah, SIKRIS lah, macam-macam lah. Kita boleh check. Okay, kalau kita nak berurusan dengan orang dalam perniagaan jual beli barangan. Bankrupt tak bankrupt, senang je pergi Jabatan Eksekusi, dapatkan nama penuh ataupun nombor IC dia, kita boleh tahu orang ni bankrupt ke tak bankrupt. Banyak kaedah kalau kita dalam Malaysia. Tapi kalau di luar negara macam mana? Dia susah. Bila susah, maka dia perlu ditanggungjawabkan urusan tu kepada ejen tersebut. Okay. Contoh katakanlah, okay, you all peniaga dekat negara Australia. Okay. Saya pembeli di Malaysia. Okay. Tapi saya malah berurusan dengan kamu. Okay. Saya upahlah Karim berurusan dengan kamu. Karim pun berurusanlah dengan kamu selaku peniaga luar negara Australia. Berurusan. Okay. Kemudian peniaga Australia tu benarkan barang dihantar, bayar kemudian. Okay. Kemudian apa yang terjadi adalah kamu sebagai peniaga, kamu pun hantarlah barang, saya tak bayar. Okay. Dalam kes ni kamu tak kenal saya walaupun didedahkan. Unknown, although has been disclosed by the agent. So kamu nak tuntut kat siapa? Kat Karim ke kat saya? Tentang saya bankrupt pun kamu tak tahu. Sebab tu undang-undang benarkan kontrak yang dilakukan bagi jual beli barangan jika peniaga itu adalah orang luar negara, bukan sesama rakyat Malaysia. Okay, jelas? Jelas. Okay, number 2. Situation number 2. The agent does not disclose the name of his principal in situation where the principal cannot be sued. Okay. This must read together with section 183C. Okay. Yang sama dengan section 183C ni situation yang ketiga lah. Whereby the principal net identity has been disclosed but the principal cannot be sued. So situation yang kedua ni B dengan C digabungkan sekali. Okay. Macam mana tu? Okay. Yang kedua ni, ejen dia tidak dedahkan nama principal dia, yang mana principal dia tidak boleh disaman. Okay. Dia harus dibaca bersama-sama dengan perkataan section 183C, sebab dalam akta kalau buka akta kontrak 183B dan 183C ni dibaca dan. Maka yang C ni principal dan identiti dia telah didedahkan tapi principal tak boleh disaman. Jadi bila keadaan kedua-dua ni dedah tak boleh saman principal, dia nak saman siapa? The agent will be liable even after discovery of the principal by third party himself. Okay, so kita boleh conclude kan section 183B, 183C adalah
Okay, whenever the agent has disclosed or not disclosed the name, and although the third party discover who is the principal, but the stand of the principal, he cannot be sued, then the agent will be sued. Contoh, okay, apa maksud dia? Maksud dia, bila pihak ejen itu dia tak dedah ke nama dia punya principal, ataupun pihak ketiga sendiri kenal siapa dia punya principal, tapi kedudukan principal tu tak boleh disaman. Contoh kata principal itu bankrupt, maka dia nak saman siapa lagi? Mestilah akan dipertanggungjawabkan terhadap ejen. Ejen yang akan dipertanggungjawabkan. Jelas? Tapi kalau dia dedahkan, kemudian ejen principal tu boleh kena saman, boleh disaman, tak bankrupt, tak ada apa, maka ejen itu akan terlepas lah. So meaning that based on the standing of the principal, either he or she can be sued or be sued. Jadi dia bergantung pada kedudukan, situasi, keadaan principal, sama ada dia boleh saman ataupun tidak boleh disaman. Okay? Jelas? The last one, the agent is presumed to be liable if the third party may sue agent personally or the principal or both of them. This is based on the particular contract lah. Situasi yang seterusnya adalah agent bertanggungjawab jika pihak ketiga ada pilihan. Dia nak saman agent ke, dia nak saman principal ke, ataupun kedua-dua sekali. Ini bergantung kepada jenis kontrak di antara pihak ketiga dengan pihak principal. Kalau nyatakan bahawa dia boleh bertindakan terhadap either party, okay, maka dia ada pilihan untuk membawa bersama-sama dengan ejen tersebut. Itu ejen akan bertanggungjawab. Alright. Ada soalan? InsyaAllah. Sir. Ya. Maksud dia, kalau yang semua benda ni dia apply kepada yang negara ke yang first je? Sebab kan dia dah disclose principal tu punya identity. Betul. Tapi saya tak faham kenapa still agent yang boleh kena sue sebab dia dah disclose. Okay. Disclose principal ni, kena faham, dia dedahkan tapi pihak ketiga percaya dia tu agent. Pihak ketiga tak kenal pun principal dia siapa. Saya bagi contoh macam minggu lepas. Contoh saya bagi tadi. Saya bagi sekali lagi lah. Saya bagi kat kamu semua agent. Okay. Ataupun saya cakap, Farin, ni saya agent bagi Encik Kamal. Encik Kamal, kenal Farin? Tak kenal lah. Kerja KPM tu, tak kenal? Kenal. Kenal kerja KPM, kerja kat mana? Yang mana dia buat apa? Dia sebagai apa? Kenal ke? Kita ingat yang Kamal lain. Tapi kamu percaya saya ni ejen ya. Okey. Sekarang ni bila saya masuk kontrak apa semua dengan kamu, okey, secara umumnya memang prinsipal saya Cik Kamal ni akan bertanggungjawab lah. Tapi apa yang kita bincang ni adalah pengecualian dia. Okey. So dalam pengecualian ni ada 3 situasi sebenarnya. Satu, bila berurusan dengan peniaga luar negara. Yang kedua, bila prinsipal itu tidak boleh disaman, maka ejen akan boleh disaman. Yang kedua ni bukan tertakluk pada peniaga luar negara saja, diterpakai kepada semua. Okey, jelas. Dan yang ketiga, kalau dalam kontrak ataupun dalam undang-undang mana-mana yang boleh pihak ejen bertanggungjawab, maka ejen akan bertanggungjawab. Sebab sekarang ni dia dedah, tapi pihak prinsipal tak kenal. Tapi pihak prinsipal percaya dia ni bertindak sebagai seorang ejen. Okey, jelas. So yang luar negara tu satu je. Jika melibatkan urusan kontrak jual beli barangan, sale and purchase of goods, sahaja bagi dengan luar negara. Okey. Okay, faham. Yang lain terpakai dalam keadaan kesemuanya. Okey. Yang lain ada soalan? Thumbs up sikit.
Nak tengok tidur ke tak tidur? Okey, ada. Alhamdulillah. Okay, third kind of contract which is effect, okay, the agent or not, is undisclosed principle. Okay, undisclosed principle, as I mentioned earlier, okay, the agent cannot not disclose who is the principal. Okay, the third party did not know that the agent is act on principle or not. Meaning that he believe that the agent act personally. Okay. And then later on, after the contract has been concluded, third party comes to know that the person whom is dealing with was actually acting on behalf of principal, meaning that he know after the sign has been complete, contract has been complete, okay, then he already know that that person is an agent. Okay. Principal yang tak didedahkan. Principal tak dedahkan ni, agent tak dedah langsung siapa dia principal. So bermaksud pihak ketiga ni dia tak kenal siapa dia punya principal, dia pun datang, orang ni pun datang seolah-olah macam dia sendiri yang nak bertindak bagi diri sendiri. Dia tidak ada wakil mana-mana pihak. Tapi lepas kontrak tu dimasuki, tanda tangan dah sempurna, tiba-tiba pihak ketiga baru tahu, oh dia ni agent. Jadi siapa akan tanggungjawab? So in order to know the rights or effects of this contract, okay, the principal, the agent and the third party, so we need to discuss it separately. Tapi situasi dia kena faham. Waktu kontrak tu masuk, okay, kira principal, pihak ketiga ni percaya bahawa orang tu berurusan atas diri dia sendiri. Lepas kontrak tu dah selesai, baru dia tahu, oh dia ni beli bagi pihak ni. Baru dia tahu orang ni adalah seorang agent. Contoh, saya nak beli laptop. Okay. Alright, laptop dekat kamu. Okay, saya pun datang. Okay, saya nak beli laptop sekian-sekian bulan-bulan. Kamu pun tunjuklah laptop apa semua. Kita pun masuklah sewa beli. Okay. Hire purchase berkenaan dengan laptop tu. Saya pun tanda tangan atas nama saya semua dan sebagainya. Lepas saya dah belah, baru you tahu, oh laptop ni saya beli, Syed Salihuddin ni bukan beli untuk Syed Salihuddin. Dia beli untuk Ahmad Syariman contohnya. Okay. So dia tahu kemudian. Dah selesai kontrak baru dia tahu. So macam mana kita nak tahu kesan kontrak tu? Okay. Hak terhadap pihak-pihak ni kita perlu bicarakan dalam perbincangan yang berasingan mengikut kepada hak principal, hak agent dan kesan dia terhadap agent dan principal, dan juga hak kepada pihak ketiga. Dia nak take action pada siapa. Okay, kita akan go one by one. First, we go to the rights of the third party dulu. So pihak ketiga tahu kemudian. So sekarang ni dia nak saman siapa? Dia nak tuntut kat siapa? Section 186 provided that for this situation, the third party has the right to claim or sue either the agent or the principal or both. Okay. So 186 atau kontrak 1950 menyatakan bahawa pihak ketiga ada hak untuk tuntut saman agent atau principal atau kedua-duanya sekalian. Okay. Meaning that if the third party has proceeded a legal action against the agent, the third party may later proceed against the principal if judgment is not satisfied. And if the third party has taken action against the principal but judgment does not satisfy him, then he also can later bring action against the agent. Bermaksud kalau dia bawa tindakan undang tu terhadap agent, dia tak puas hati. Kata dia tuntut sejuta, dapat 200,000. So dia boleh bawa principal kemudian. Samalah dalam situasi kalau dia saman principal dulu, tak puas hati, dia boleh saman pula pihak agent. Okay. But under section 187, this is exception lah. Walaupun asalnya dibenarkan untuk tarik salah satu secara berasingan dan sebagainya. Section 187 provides that the third party may be prevented from proceeding against the other party if the third party makes the other party to believe that only the one he sued could be liable. Tapi dalam section 187 atau kontrak menyatakan bahawa pihak ketiga dihalang daripada membawa
kes ini terhadap satu pihak yang lain. Jika kes yang dia dah bawa itu, okey, telah menyebabkan satu pihak percaya bahawa kes itu, saman itu, dia seorang tu yang akan bertanggungjawab. Bermaksud telah memenuhi syarat-syarat seperti mana yang tertera di dalam kontrak. This is based on discretion of the court lah. Contoh, you bring this matter as a third party, bring this matter to take action against principal. Okay. Then, okay, the court granted and then give a claim as per se, as per request. Okay. Then you want to bring against the agent. The agent may prevent you if the agent, okay, can make the court believe that the action against the principal is enough. Okay. Jadi ini bermaksud budi bicara mahkamah. Contoh dia, kalaulah pihak ketiga bawa tindakan saman tuntutan tu dari pihak principal, kemudian mahkamah pun benarkan seperti mana tuntutan pihak ketiga, kata sejuta, mahkamah bagi 900,000. Tak perhati kan, ada 1,000 lagi kan. Lepas tu dia nak bawa pula pada ejen. Jadi apa tugas ejen bila bawa pergi mahkamah? Dia boleh menafikan tuntutan yang baki tu dengan dia menyatakan pada mahkamah bahawa cukuplah prinsipal yang bertanggungjawab sepenuhnya. Ataupun ada bukti-bukti sokongan yang dia boleh yakinkan mahkamah, tak perlu pun bawa dia. Hanya perlu bawa prinsipal saja. Samalah kalau bawa ejen, okay, kemudian dia bawa prinsipal, kalau prinsipal berjaya menafikan hak dia untuk bawa prinsipal untuk tindakan selanjutnya, maka itu adalah budi bicara mahkamah yang tertera di bawah Seksyen 187. Tapi dia bukan cakap kosong lah. Dia kena bawa sekali dengan bukti. Okay. Asas dia, the third party has the right to claim or sue either the agent or principal or both for undisclosed principal contract. Okay. Second, rights of the principal. This is more towards the enforcement of the contract. Either the principal has the right to enforce the contract or not, because he has been unknown to the third party. Section 184, Section A. An undisclosed principal may require the performance of the contract by the third party even though the third party does not know that there is a principal. Okay. Right, highlight the word may. Okay, Section 184, Section A menyatakan bahawa okay, prinsipal yang tak didedahkan ni boleh, okay, melaksanakan kontrak, okay, ataupun menguatkuasakan kontrak terhadap pihak ketiga walaupun pihak ketiga tak tahu bahawa dia itu adalah prinsipal. Nak tahu macam mana tak didedahkan oleh ejen. So kata dia may. May ni is being on discretion lah, bukan compulsory. Kalau dia kata should ke, must ke, yes, it's compulsory. May ni is like discretion or option. Kenapa dia kata may? Sebab dia adalah budi bicara lah. Budi bicara siapa? Prinsipal lah. Nak guna kuasa ataupun tidak. Kalau dia percaya pada ejen tu saja yang boleh kuat kuasa kan? Tak salah. Okay. But, okay, to use this discretion authority, okay, the principal rights of the performance of contract are subject to the original rights and liabilities, which is mentioned in the contract, okay, which is subsist between the agent and the third party. Okay, jadi untuk dia menguatkuasakan undang-undang, okay, menguatkuasakan kontrak, okay, dia hanya boleh menguatkuasakan kontrak dari segi hak dan tanggungjawab itu, okay, yang mana termeterai dalam kontrak di antara ejen dengan pihak ketiga. Tak boleh lebih daripada itu. Ini nyatakan dalam Seksyen 185. Contoh dalam kontrak tu, pihak ketiga kena bayar, katakanlah kontrak sewa rumah, pihak ketiga kena bayar 1,000 sebulan. Tiba-tiba dia pergi dekat pihak ketiga, aku tuan rumah ni, orang yang keputusan tu adalah ejen, aku nak 1,200. Boleh tak? Tak boleh. Dia tak boleh keluar daripada konteks kontrak yang dibuat di antara ejen dengan pihak ketiga. Alright.